Pengajaran kali ini berkaitan tajuk matriks sonsang. Subtajuk matriks sonsang bagi matriks 2 dengan 2. Pengenalan untuk tajuk ini menerangkan bagaimana mencari matriks sonsang bagi suatu matriks 2 dengan 2 melalui kaedah rumus. Untuk mencari matriks sonsang menggunakan kaedah rumus, di sini saya tunjukkan bahawa matriks A diberi matriks A, B, C, D, maka matriks sonsang bagi A adalah 1 bahagi hasil darab berpenjuru A darab D, AD tolak B darab C, BC. Dan kita meletakkan matriks di sebelah belakang di mana saling tukar di antara D dan A. D naik ke atas, A turun ke bawah. Manakala unsur yang lain kita darabkan dengan negatif. Negatif darab B, negatif B. Negatif darab C, negatif C. Maka matriks sonsang bagi A, rumus dia adalah 1 per AD tolak BC darab dengan matriks D, negatif B, negatif C, A. Dengan syarat AD tolak BC tidak boleh mengambil nilai sifar dan AD tolak BC dikenali sebagai penentu matriks A. Untuk mencari matriks sonsang menggunakan kaedah rumus, di sini sediakan contoh satu di mana soalannya berbunyi, carikan matriks sonsang bagi matriks A 6, 5, 8, 7. Langkah yang pertama yang perlu dibuat, kita mencari penentu matriks A. Untuk mencari penentu matriks A, kita darabkan dua-dua perpenjuru. 6 darab 7 tolak 5 darab 8. 6 darab 7, 42. 5 darab 8, 40. 42 tolak 40, kita mendapat jawapan 2. Matriks sonsang bagi A adalah menggunakan rumus 1 per penentu A, penentu matriks A darab dengan matriks D, di sini negatif B, di sini negatif C dan di sini A. Dan untuk mendapatkan jawapan matriks sonsang A, kita gantikan penentu A dengan nilai yang diperolehi 2. Kemudian 6 dan 7 disaling tukar. 7 pindah ke atas, 6 kita pindahkan ke bawah. Manakala unsur 5 dan unsur 8 didarabkan dengan tandaan negatif. Negatif darab 5, negatif 5. Negatif darab 8, negatif 8. Dan untuk mendapatkan jawapan, kita buat penyelesaian 1 per 2 darab 7. Kita dapat 7 per 2. 1 per 2 darab negatif 5, kita dapat negatif 5 per 2. 1 per 2 darab negatif 8, kita mendapat negatif 4. 1 per 2 darab 6, kita mendapat nilai 3. Jadi matriks sonsang bagi A adalah 7 per 2, negatif 5 per 2, negatif 4, 3. Untuk mengukuhkan kepahaman anda, di sini disediakan lagi satu contoh, iaitu contoh yang kedua. Diberi matriks B, matriks negatif 15, negatif 11, 4, 3. Carikan matriks sonsang bagi B. Matriks B adalah matriks negatif 15, negatif 11, 4, 3. Langkah pertama, kita carikan penentu matriks B. Untuk mencari penentu matriks B, kita darab negatif 15 dan 3. Tolak. Kita darabkan dengan negatif 11 dan 4. Negatif 15 darab 3, negatif 45. Negatif darab negatif, positif. 11 darab 4, 44. Negatif 45 tambah 44, kita dapat negatif 1. Matriks sonsang bagi B, formula adalah 1 bahagi penentu B. Kemudian, di sini D. Di sini negatif B, di sini negatif C, dan di sini adalah A. Dan matriks sonsang bagi matriks B diperolehi dengan menggantikan nilai penentu B dengan bacaan negatif 1. Kemudian kita tukarkan negatif 15 dan 3. 3 kita pindah ke atas. Negatif 15 kita pindah ke bawah. Kemudian dah negatif 11 kita saling tukar. Negatif 11 kita jadikan positif 11. Manakala positif 4, kita saling tukar menjadikan negatif 4. 1 bahagi negatif 1, kita mendapat negatif 1. Darab matriks 3,
negatif 4, 11, negatif 15. Untuk mendapatkan jawapan matriks Somsambi, kita darabkan negatif 1 dengan setiap unsur dalam matriks. Negatif 1 darab 3, negatif 3. Negatif 1 darab 11, negatif 11. Negatif 1 darab negatif 4, positif 4. Negatif 1 darab negatif 15, positif 15. Jadi jawapan matriks Somsam bagi B adalah negatif 3, negatif 11, 4, 15. Contoh 3, diberi matriks P, matriks 6, 4, negatif 3, negatif 2. Carikan matriks Somsam bagi P. Langkah yang pertama, kita carikan penentu bagi matriks P, ya, iaitu kita darabkan dua pemencuru, 6 darab dengan negatif 2, tolak, 4 didarabkan dengan negatif 3. 6 darab negatif 2, negatif 12, negatif darab negatif, positif, 4 darab 3, 12. Negatif 12 tambah 12, jawapan adalah sifar. Jadi matriks Somsam bagi P adalah 1 bagi penentu matriks P. Dan di sini D, negatif B, negatif C, A. Kita gantikan penentu yang kita perolehi dengan jawapan sifar. D digantikan dengan saling tukar di antara negatif 2 dan 6. Dan 4, positif ditukarkan negatif 4. Negatif 3, negatif ditukarkan dengan positif 3. Tetapi kita dapati bahawa bacaan di hadapan adalah 1 bahagi sifar. Ya, ini merupakan nilai yang tidak tertakrif. Jadi apabila nilai penentu adalah sifar, sesuatu matriks tidak mempunyai Somsangan. Kesimpulan yang dapat dibuat, matriks A, B, C, D tidak mempunyai matriks Somsang jika dan hanya jika penentu matriks iaitu AD tolak BC sama dengan sifar.